ETS. Destinasi akhir train ini adalah stesen KL Central. Stesen berikutnya, Kuala Kangsar. KTF Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is KL Central. Next station, Kuala Kangsar.
Busan. Sekiranya anda menghampiri stesen destinasi anda, sila pastikan tiada barangan yang tertinggal. Next station, Kuala Kangsar. If you are approaching your destination station, kindly ensure that none of your belongings are left on board. Sila awasi langkah anda. Mind your step.